Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Kita baca surah Al-Kahfi 10 ayat pertama, 10 ayat terakhir sebagai binting dari fitnah akhir zaman, khususnya fitnah Dajjal. Dan surah Kahfi ini apabila kita baca 10 ayatnya, sayung dia jangan hanya kita baca sajalah. Baca saja pun memang baguslah, dapat pahala. Tetapi sayung dia kita amat-amati pelajaran di sebalik 10 ayat pertama, 10 ayat terakhir itu. 10 ayat pertama ada kisah pemuda. Muda. Dia selamatkan grup dia. Lari tak tahu nak ke mana, serah kepada Allah. Allah yang pelihara dia. Daripada dia lari, tinggalkan apa? Kedudukannya. Kedudukannya iaitu apa? Menteri-menteri itu semua tu. Orang-orang besar. Tinggalkan istana. Dan ada kerajaan besar. Tetapi dia tinggalkan, dia tidak terpengaruh dengan dunia. Dia tak terpengaruh dengan pangkat dan kedudukan. Begitulah nanti akhir zaman. Kita ditalakan dengan segala keseronokan pangkat kedudukan dunia. Tapi kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Nak pergi mana? Serah sama Allah Taala. Nanti Allah Taala piara kita. Bagaimana Allah Taala piara Ashabul Kahfi ni? Dengan apa? Dengan tidur saja. Tak ada dengan apa? Dengan gua yang tak ada pintu pagar pun. Dengan gua tak ada pintu pagar, bukan dengan apa? Bukan dengan ada naga ke, ada apa ke? Tak ada pintu pagar pun. Tidur berapa lama? 300 tahun. Makan tak? Tak makan, tak minum, tak mati. Subhanallah. 300 tahun lama. Pasal zaman mereka tu zaman awal, 300 tahun can wait, ada waktu. Zaman kita zaman akhir, 300 tahun pun Allah boleh selamatkan. Ini kan pula setakat 2-3 tahun. Zaman fitnah nanti dalam lebih kurang sama sekali daripada awalnya sebelum keluar Mahdi sampai keluar Mahdi, sampai keluar Dajjal, sampai turun Sayyidina Isa, lebih kuranglah prosesnya 2-3 tahun. Yang paling gentingnya tu 40 tahun. Lebih kurang paling gentingnya tu ialah 40 tahun zaman 40 hari. 40 hari tok zaman Dajjal. Tetapi yang sama sekali overallnya dalam 2-3 tahun saja prosesnya. Of course lah sudah mula awal-awal macam-macam ujiannya. Iaitu apa? Jangan tertarik kepada dunia, jangan tertarik pada kedudukan, tuju pada Allah Taala. Dan situ ada satu perkara yang menarik. Fatahum, pemuda mereka. Pemuda mereka. Nanti akhir zaman pun ada riwayat disebut sebagai Fatah Bani Tamim. Pemuda, pemuda daripada Bani Tamim. Bani Tamim ini tak tahu siapa tuan-tuan sekalian. Setengah ustaz menyebutkan Bani Tamim tu kita lah, Bani Tanah Melayu, Tamim. Rasa saya lah kalau saya punya pendapat tak boleh cakap begitu terus. Sebab ini masih cakap Nabi, masih kita tak faham. Harap boleh. Mudah-mudahan kita ni Bani Tamimnya. Pandang boleh. Nampaknya namanya kok sama macam nama kita ya, Bani Tamim. Tapi mengatakan dengan pasti jangan. Banyak kalau Nabi sebut bahagian timur, banyak timur. China pun timur. Dari Afghanistan pun begitu. Kita tak tahu yang mana satu. Cuma kita tengok di situ pemuda. Ada disebut pemuda yang lead. Pemuda yang lead, pemuda yang lead kepada keselamatan. Baik. Kemudian dalam cerita dalam surah Al-Kahfi itu seluruhannya kalau kita amat-amati kisahnya tu banyak kisah wali-wali. Itu kisah yang banyak wali-wali macam mana perjuangan mereka, pertahanan mereka. Pemuda-pemuda ini wali semua belaka. Wali belaka dipelihara oleh Allah Taala. Karamah mereka iaitu apa? 300 tahun tak makan, tak minum, tak mati. Kemudian siapa lagi wali? Nabi Khidir. Nabi Khidir dalam Ahli Sunnah Wal Jamaah kita ada mengatakan dia nabi, ada mengatakan dia wali. Kalau dia nabi, dia nabilah. Ya. Kalau dia wali bermakna Nabi Musa tu rasul tau, Ulul Azmi, belajar dengan wali. Bermakna tapi Nabi Musa lulus tak? Tak lulus ya. Bermakna dalam nak memahami wali, ilmu kau tinggi sekalipun, ada ilmu khas mereka. Ada ilmu rahsia yang Allah Taala berikan untuk mereka saja. Wali ini ada sirnya satu saja, wali ini ada rahsianya saja. Tidak boleh dipelajari daripada ilmu zahir. Walau level kau macam mana, masters, degree, PhD sekalipun, hatta qadi, mufti, nabi sekalipun tak dapat memahami akan wali kerana perkaranya abstrak. Hanya Allah dengan mereka saja. Bahagian wali ini ada sir ini yang dipelihara begini. Hatta Nabi Musa pun tak dibukakan sirnya. Nabi tinggi kan tinggi, kita bilang kalau bahagian zahirnya dah bukan tinggi lagi. Nabi-nabi itu dah lebih daripada sirnya. Tapi ada setengah-setengah sir yang Allah Ta'ala simpankan pada setengah-setengah wali sahaja. Khas untuk dia sahaja.
khas untuk dia saja. Nak belajar dengan dia, kena masuk bawah departmen dia, kena jadi murid dia, kena ikut syarat dia, begitu ya, kena ikut syarat dia. Tak bermakna yang lebih tinggi terus boleh dapatkan ilmu tu dan mengetahui ilmu tu. Nabi Musa dengan Nabi Khidir, confirm Nabi Musa lagi tinggi. Nabi Musa Nabi dan Rasul. Nabi Musa biasa bicara dengan Allah. Nabi Musa lantaran dia Fir'aun jatuh, Nabi Musa. Tetapi ada ilmu khas pada seorang wali yang seorang Nabi pun belum capai, tak dapat capai. Ada secret di situ ya. Jadi situ kita tengok kalau ada wali punya cara, begitu caranya, ada secret Allah Ta'ala. Satu lagi wali siapa dalam cerita itu? Al-Qarnain. Al-Qarnain confirm bukan Nabi. Al-Qarnain confirm bukan Nabi, wali. Ya'juj sama Ma'juj. Dia jailkan sampai sekarang tak boleh keluar. Subhanallah. Bukan teknologi apa tau. Memang teknologi lah. Pokoknya karamah. Dapat teknologi itu pun karamah. Zaman kayak gitu boleh bikin bendungan yang begitu kukuh sekali. Itu pun karamah juga. Lantaran karamah dia itu, Ya'juj wa Ma'juj yang begitu ganas, tak sampai hari ni tak boleh keluar. Ribu tahun ya. Ribu tahun. Subhanallah. Semua tu ya. Kisahnya wali-wali. Ujung surah Al-Kahfi, mau jaga-jaga, dia tipu daya. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala alladziina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Katakanlah, nak aku kabarkan kamu tentang orang paling rugi perjalanannya. Mereka sangka mereka baik, mereka sesat jalannya, namun mereka sangka mereka paling baik dalam agama. Allah itu yang kita paling takut pagi ini, bukan untuk kita tuding orang. Ini pulan-pulan kena jaga, kita. Na'udzubillah, takut yang dimaksudkan ayat itu kita rupanya, kita mengajar agama lah, kita bawa hal-hal agama lah. Paling takut kalau terseleweng dari dalam agama. Takut minta Allah Ta'ala letakkan kita dalam landasan yang betul, pandangan yang betul, bawa yang betul, jalan yang betul. Kita harap Allah Ta'ala punya bimbingan senantiasa ya. Allahu Akbar. Begitulah kita bilang baca surah Al-Kahfi ni akhir-akhir zaman kena baca dan ulang. Khususnya 10 ayat pertama, 10 ayat terakhir itu pada tiap-tiap malam, dan diamat-amati maknanya, diselami, dibelajar tafsir, berbagai-bagai tafsir mengenainya, dibacakan bagaimana bagai-bagai disebutkan oleh alim-alim ulama, para salihin mengenainya. Kemudian seluruh surah itu dibacalah paling tidak sekali 2 kali dalam 1 minggu, tak boleh tidak. Sambil diamat-amati ya, Quran itu diamat-amati. Banyak surahnya turun, Nabi terima surah itu 1400 tahun. Kisahnya semua tu ribuan-ribuan tahun. Tapi kerana semua di bawah pentadbiran Tuhan yang sama, semua di baliknya ada satu musuh yang sama, iaitu iblis, na'udzubillah min zalik, maka dia punya pelajaran tu boleh dipakai sampai akhir zaman. Bukan boleh dipakai, memang itulah pelajarannya. Memang itulah dia punya taktik dan keselamatan untuk menghindari daripada fitnah akhir zaman. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga bersama